Alright, live. Apa tu? Kita boleh handsome tu. Yes. Okay, I startkan ni lah. Okay, selamat malam dan Assalamualaikum kepada semua yang sedang menonton di Maja Remaja, Facebook dan juga Instagram. Kita baru saja menonton episod kelima pecahan Dewi Remaja 2019. Dan pada malam ni saya ada lagi 4 orang Dewi yang bersama kami. Daripada 8 orang, kita bawa 4 orang pada hari ini. So sebelum kita mulakan tadi, sebelum kita mulakan nanti, kita minta korang untuk perkenalkan diri dulu one by one. Kita mulakan Adriana. Okay, hi, saya Adriana. Hai, saya Mira. Assalamualaikum, what's up geng? Saya Syarabi. Hai, saya Azra. Okay, untuk korang yang sedang menonton, make sure korang hantar soalan. So kita dah terima a few questions daripada Insta story tadi. So korang boleh tanya soalan dan kita akan tanya kepada Dewi. Alright, I nak start dulu dengan episod kali ini. Wow. So, apa kita boleh panggil tema pada minggu ni? Sebenarnya I macam wonder kenapa I kat sini. I rasa macam bukan I rasa macam sepatutnya yang masuk lagi seorang. Siapa yang lagi seorang? Kita hari Sabtu, dia orang satu group. Tak apa. Wow. Kita ada pendinding. Oh. Kenapa saya Tak perlu ke pendinding je? Oh, okay, baik. Baik. Jadi okay, minggu ni kita sebenarnya test korang dari segi kreativiti lah. Pemikiran yang kritis pada waktu yang singkat. Yes. Okay, untuk dua cabaran walaupun diorang berbeza, tapi kita test dari segi pemikiran. Sebabnya dekat luar sana, bukan sahaja di Remaja tetapi juga selebriti baru yang ingin mencuba bidang sini, mereka perlu berdepan dengan klien dan juga jenama di luar sana. Bukan je jenama yang orang kata IG review ke apa, tapi jenama-jenama besar, international jenama. So untuk seorang selebriti itu betul-betul meyakinkan klien, mereka perlu tahu tentang produk yang mereka jualkan. Siapa kat sini selalu buat IG review? Ataupun selalu bercakap di IG? You pun. Boleh lah. Dia pernah buat? Tak banyak tapi pernah buat. Komen-komen. Apa benda sebenarnya korang buat bila berdepan dengan kamera tu? Azra? Macam for me, kalau macam kita sendiri buat review kat Instagram, kita ada masa kita. Lepas tu kita boleh buat banyak kali kan. Kita rasa okey tak okey, sebelum post kita boleh buat banyak kali. Itulah beza dia sebenarnya. Saya rasa itu. And also macam produk yang kita orang review hari tu, which is Red One kan. Dia macam, sorry yang gigil kat sejuk. Dia itu produk yang besar, and also kita tak pernah specifically review those kind of products which ada di orang punya apa orang panggil elements yang diorang tekankan sendiri. So and also it's more public. So bagi saya challenge dia dekat situ lah, and also macam masa yang singkat tu. Macam Kaza pernah buat review Pernah produk? tapi tak selalu, sebab the produk yang Shaza review semua memang yang serious client come to me, yang ada draft what they want and what not. Dan honestly it's not as easy as people think. There are times yang I terpaksa buat 2-3 times the video sebab nowadays you buat video, you hantar kat client dulu, client pun baru boleh post ke Instagram. Video including editing ataupun gambar ataupun caption yang diorang nak. So actually whatever that has been showed just now sebenarnya is a very good exposure for people as well to know that content creating is not easy, gang. It's very hard. So appreciate lah orang-orang creative di luar sana. Okay, macam Adriana dengan Mira, kita cabaran pertama tadi, walaupun korang diminta untuk memasak di tempat akademi Sukra-Sukre oleh Dato' Fazli, sebenarnya cabaran dia punya tema dia bukan memasak sebenarnya. Yalah, memasak tu is the concept. Tapi cabaran untuk memasak tu sebenarnya yang I nampak adalah korang perlu bersedia sentiasa untuk perubahan. Bukan saja dari segi klien, tapi juga perubahan yang mungkin selepas ini producer minta, director minta, sesiapalah yang sedang bekerjasama dengan korang. Susah tiba-tiba bertukar, kena masak. Kejut sangat sebab pada mulanya Adriana dapat goreng pisang. Sebab goreng pisang bagi kita macam senang kan. Tapi bila dapat puteri mandi ditukar pada benda yang susah, kita terkejut kat situ dan kita rasa macam boleh ke aku buat benda ni kan. So dia macam memang kena betul-betul bersedia menghadapi the challenge lah waktu tu. Memang sangat-sangat mencabar. Boleh nampak kot muka kita orang Kita
macam tu. Macam Bersedia ke untuk di-label sebagai Dewi tak ada kimas? Wow. Process of learning rasanya. Betul. Tak Sebab tak semua orang kenal Puteri Mandi, tak semua orang kenal. tak semestinya semua resipi kita tahu masak. Betul, Kita betul. belajar banyak ni masa. I pegang satu benda je. Orang yang tahu pun asalnya dari tak tahu juga. Gitu. Betul. Tak tahu belajar. Okay, ada beberapa komen pedas yang nampak Dato' Fazli lontarkan. Bukan hanya, saya rasa semua orang kena lah. Tapi mana yang dipilih untuk ditunjukkan tadi tu antaranya seperti Adriana. Ya. Saya. Ya. Komennya adalah dia akan turn off ataupun dia akan switch ke account lain di Instagram bila you buat live Instagram. Betul. Sebab Adriana jarang buat IG live. Jadi bila dapat cabaran tu at first memang macam dah lah kena review makanan pula at the same time kan. You have to talk, you have to eat, and at the same time you have to, orang cakap energetic juga sebab nak bagi people macam tengok kita punya IG live tu kena jadi fun kan. So maybe itu kelemahan Adriana sikit lah, to be fun and at the same time to focus on one thing. Jadi benda tu memang, tapi lepas tu ada redo juga, macam lebih baik lah daripada yang sebelum tu. Cakap tapi Okay, sebenarnya ada banyak benda nak cakap. Anda ada 1 minit. I ni silap juga lah sebab nak masuk semua kan. Tapi bila tengok balik kan macam, alah betul lah tak faham cakap apa tu. Macam tu lah. you cuba untuk masukkan banyak konten Yes. tapi tak terfikir bagaimana Nak pandangan orang yang betul, menontonnya. Betul. Sepatutnya just macam ambil 1-2 and then you cerita. Jangan like semua. Sekalian dua komennya okey, and even you pun bersama Amanda dipilih sebagai pemenang Dato' Fazli. Sebenarnya apa rahsia untuk bila orang bagi ad hoc, cabaran yang ad hoc seperti itu untuk men-create content? For me, masa at first saya dapat resepi menu yang paling susah antara semua, which is daging masak lemak tu. Kebetulan masa tu saya suka masak lemak, so saya umur 9, so saya tahu dah resepi dia. Tapi saya rasa saya takut nak buat sebab kita tak tahu taste Dato' Fazli tu macam ni. Dia kata itu signature restoran dia, so probably it will be different daripada apa yang kita selalu makan, apa yang kita selalu buat. So saya dengan Nina pun dah prepare macam-macam kan, tanya mak kita orang semua. Sampai-sampai dia tukar. Dia tukar yang saya rasa menu yang saya dapat tu lagi senang daripada daging masak lemak tu. So I was quite relieved masa tu. And tapi sentiasa yang saya risau is that kita tak fit taste Dato' Fazli sendiri. Which mungkin kita tahu, tapi apa yang kita selalu buat tu tak sama dengan apa yang dia nak. So saya macam tawakal lah, aku buat apa yang aku tahu je, masak aje kan, guna je semua yang dia suruh guna tu. And alhamdulillah, saya rasa kadang ad hoc ni is good, kadang sometimes it's not. So depends on kita punya specialties lah. Bila beliau komen yang Syaza ada personality untuk mengajak orang melihat live Instagram tu, apa komen? You rasa you memang hebat di Instagram? Okay lah, cakap Indon tau. I'm not doing it. Alamak, this is a very hard question for me sebenarnya because it's not a compliment but also it's not really a bad thing. Macam mana nak cakap dengan orang? Mungkin Syara memang suka popet-popet, tapi ada times yang memang Syara diam je macam untuk conserve my energy because I'm an ambivert, not all the time extrovert kan. Ada time kita akan macam diam, kita apa untuk macam energy. I benda lah. Bila you perlu bercakap, masa itulah you bercakap. Dan maybe itu kot. And paling yang selalu cakap ke orang, just be yourself okay? Be yourself. You do you. Walaupun di media sosial kena menjadi diri sendiri Betul. lah. Okay, ada tak a few question kita boleh tanya kepada ambil daripada audience? Azra ni jenis pendiam ke? Gitu. Dia sejenis pendiam ke di luar sana? Okay, mana ni saya beritahu lah. Okay, sejujurnya saya bukan pendiam. Saya sangatlah banyak cakap. Siapa yang kenal saya tu tahulah. Orang tak kenal saya pun tahu saya banyak cakap. Saya banyak cakap and saya suka kongsi benda-benda yang orang kata tiba-tiba, secara tiba-tiba. Okay, benda tu trigger my mind, pak saya terus cakap. Macam saya suka deep, apa orang kata deep conversation. Kau menggigil aku. Macam tu. Tapi there are reasons why
I bring this character as orang nampak saya pendiam during this debut Remaja. There are reasons why, and I guess that was a smart choice sepanjang saya kat sini, which actually banyak membantu saya dekat sini. So sometimes we can be ourselves, tapi macam nak cakap, being ourselves at times ada yang tak boleh terima. So in order untuk orang tak kita tak fit dengan diri kita, kita jadi diri kita tapi kita berdiam diri bila perlu. Dan jangan bercakap bila tak perlu. Macam volume down sikit lah. Saya tone down sikit karakter saya. lah. Memang bukan tone down sikit, banyak sebenarnya. Sebab saya rasa itu yang terbaik untuk saya buat sepanjang saya berada dalam debut Remaja. So kalau nak kenal Azra yang pop-pop And luar. snapshot. Yes. Jumpa saya kat luar, saya suka orang yang face to face, saya suka in person, jumpa in person, saya okay je. Boleh kita deep conversation. Tak ada, tapi ada daripada Nadia Rostam. Assalamualaikum anak ibu Syazali. Hai Ma, waalaikumsalam. I miss you too. Then I don't want to cry. Okay, I pula throw daripada soalan kat Instastory tadi, one by one I throw So this is the first one. If you have a chance to be somebody for a day, who would you be and why? I tanya lah semua orang. Okay, start Nazra. I would be who I was. Oh, deepnya. Tak, ini jujur. Okay. I really miss who I was dulu. Who I was. Okay. Which means that it was few years back, not now, not before saya enter Remaja, it was dah lama. I miss who I was because masa tu I was a free fun person tau. Macam cakap, saya very happy go lucky person. But as we grow older, a lot of things change our lives kan. So it taught me a lot and it changed who I was a lot. So macam I get a bit macam orang kata kita lagi matang tapi at the same time kita berubah menjadi someone new. Disebabkan pengalaman-pengalaman kita yang kita dah belajar tu. It's a new phase in your life. Sorry? This is a Yeah, new phase. yes. Few years ni, lately ni memang it's a new me. Which ada benda yang saya suka, ada benda yang saya tak suka. Tapi I have to go along with this character sebab benda ni yang buat kita matang, yang buat kita belajar apa yang kita rasa dah lalui kan. Tapi saya rindulah diri saya yang dulu which saya very happy go lucky fun person. Cuma sekarang sekarang saya seorang yang ada huge barrier in my life. In everything I set limit. Okay, dulu I think okay kau sembrono je kan nak buat semua orang happy semua, tapi sekarang I belajar I tak nak please everyone and I tak minta kok everyone please me. Macam tu lah. Okay, untuk Syazah? Lama. Masa tak ada je. Would like to be yourself. Sebab I love my scars. I love my wound. But only for a day. Itulah only for a day. Kau yang macam fikir siapa? Macam tak ada. Sebab at the end of the day, it's me against the world. Wow, dia punya semua orang. So we are against you sekarang. Okay, kita kembali ke episod tadi tu. Macam saya cakap tadi, episod ni penting sebab dia menguji korang bukan hanya dari segi luaran kecantikan dan benda-benda yang orang nampak selebriti selalu buat, tapi di belakang tabir selebriti pun kadang-kadang yang terutamanya yang bergelar usahawan seperti Nilofa, kita ada Sarah Aisyah dengan kosmetik lain dia, ada Dewi lain, ada few lagi lah yang kita tak kenal dengan nama produk dia. Mereka pun terlibat dalam pembuatan produk masing-masing. So that's what you were doing all this while dalam episod 5 adalah untuk create content berdasarkan salah satu jenama. Korang perlu present kepada Fizo Omar, kepada Encik Farid daripada Red One dan juga kepada Emilia. So ada dekat sini bila dapat tu, apa first yang korang terima? Yang terdetik dalam otak walaupun diberikan masa 30 minit tu, apa yang terdetik dalam Mira? Dia dapat tu macam, yalah 30 minit nak start dengan macam mana nak start?
saya buat sebab ni kita nak buat macam video. So saya start dengan sinopsis. Saya tahu saya nak buat apa dulu, first, second, third semua sampai habis, ending nak buat macam mana. So saya rangka, buat draft, bapa-bapa. Tapi kan reject lah pula kan. Dia dah confirm dah idea konsep, bono. So semua kena reject ni. Reject, okay. Sikit-sikit reject. Lepas tu, what was the question ni? How do you Macam mana you ambil sesuatu yang dilontarkan buat dalam 30 minit. Benda yang sangat penting untuk utilize. Itulah. Yes. Macam tu lah saya buat, daripada saya buat draft synopsis dan saya rangka saya nak buat apa dah plan. Macam kita imagination lah sebab kan macam video ni kan. And then kena reject. Lepas tu saya ambil, orang kata ambil risk lah. Saya tukar 100% jalan cerita. Saya tukar tu tak ada minta pendapat sebab time tu juri dah balik semua. So saya macam okay esok sama ada okay ataupun just KO. Macam tu. So alhamdulillah keep. Yeah, I mean it was good. Yeah. Thank you. Macam bukan you seorang saja yang tukar 100%. Saya Adriana pun tukar juga. Yeah. You minta pendapat sesiapa sebelum tukar? Sebenarnya ada tanya Fizoma pendapat dia tentang macam mana storyboard tu, kalau orang tengok orang faham ke tak storyboard tu. Tapi lepas dia cakap okay less is more, so I take that. I macam okay lah less is more, but then I tahulah I take it sangat less pula kan, sebab dia sangat simple video tu. Because memang to the very last minute I memang macam okay this is I don't have time, so macam okay lah I buat macam ni je, like simple. I know like it's kind of play safe lah, tapi I work under pressure. Cuma creativity tu kurang. I lebih kepada orang yang fakta. Dia macam okay you give me this, I bagi benda ni. Tapi kalau you bagi creativity kan, I macam orang yang mungkin lambat sikit lah untuk 30 minit tu memang sekejap sangat for me. So macam okay tak apalah, I just make it as simple as this. And itulah the result is Macam dia individual tapi dia juga bekerja sebagai kumpulan kan. Macam Azra ada tak minta pendapat sesiapa Apa untuk idea my video? Okay, okay, seperti kita tengok dalam episod tadi, ada isu pasal group kami. Sebab macam tak sesuatu dah, tak kembali dah. Actually apa yang tak ditunjuk adalah kita orang bincang dalam bilik tu. Cuma me as a leader, pada masa tu saya berpendapat lepas kita dah keluar dari bilik tu, kan masing-masing ada shot masing-masing. Kita akan pergi satu tempat sama-sama. Habiskan shot, okay, tolong siapa nak pakai talent, okay, tolong. Bila dikatakan saya tak leadership saya kurang macam yang Adriana cakap tu, saya pendapat saya masa tu pula kenapa saya tak get involved dengan idea diorang is because nanti dapat komen saya bossy pula. And saya rasa konten masing-masing tu pula, konten video tu makan pada masing-masing kan. Okay, kita dah bincang dalam bilik sama-sama, outside the room, buat video masing-masing. Kita tolong mana yang diorang perlukan, and idea tu based on masing-masing. Saya tak nak masuk campur sebab nanti kata saya take control pula. Ni video aku, pasal kau nak sibuk pula. Itu pendapat saya masa tu. And saya pun, and mereka pun tak buat benda yang sama kat saya je. Saya tak buat benda yang sama kat mereka. Saya tak nak orang kata nanti menyibuk. Itulah pendapat saya sebab saya dah tak kena. So saya ambil pengajaran based on previous lesson and episode and challenge. So saya buatlah macam tu. Tapi tak sangka pula mereka kata saya tak ada leadership yang mereka nak, tak bagi komen, tak orang kata tak ada teamwork. Saya terkejut sikit lah sebab tu. Sebab kenapa you tak suarakan at that time, tapi during interview you cakap. Itu je lah. You ada apa-apa yang nak tak? You rasa teamwork tu tiada ke semasa Okay, lamaran tu? For me, ada reason kenapa I cakap macam tu. And I stand with that because I rasa bukannya isu leadership tu kurang atau tak. Isu dia macam mana kita work as a team. Dan saya rasa kalau kita work as a team, kita mesti bertanya pada orang tu. Kalau saya pun tak adalah suruh orang macam tanya saya perlukan bantuan ke tak. Tapi saya tanya, basically saya tanya everyone, do you need help? Do you need help? Because as a team, you don't just wait there and macam okay, tak apa, kita dah tahu dia buat part dia, okay, let her do her part. Because it's not fair jugalah, because I tahu I buat the video like by myself. And I tahu kalau lah I diberi peluang to change my group that time,
I rasa group tu akan tolong I as best as they can. So sebab tu I rasa kalau macam kita nak isukan pasal leadership, it's not about just the leadership. Sebab kita bukan nak orang take control of our storyboard. Kita bukan nak macam tak bagus lah, you change this, I don't want this. Bukan. We don't want that kind of orang cakap arahan from other people. We just want orang macam like take part of this. Macam we are in the group, so kita macam you rasa boleh tak macam ni? Lepas tu I pun akan bagi komen, you bagi komen. So I rasa that's how team work, because kita ada markah from teamwork. Kalau kita nak cerita pasal individual, it's just about the end of the product. So I rasa dekat situ macam kalau orang nak question why I say about that kind of thing, dan kenapa I tak isukan waktu tu, sebab kita dah kelang kabut and we have common sense, we are adult. Sebab tu I rasa macam I tak kisah I cakap benda ni pun, because I rasa kita dah dewasa, kita boleh pergi bersama benda ni. Dan I rasa kalau I cakap waktu tu, boleh tak you tolong I, takkan I nak jerit from there. It's not nice. Takkanlah I nak cakap kat depan you waktu tu, and it will like macam affect our group emotion that waktu tu tau. Macam our performance time tu, kita akan rasa macam down just because of kita rasa tak ada timbul ni. So bila orang tanya tak interview and I suarakan itu, I rasa that's the right time. Okay, I ingat lagi masa elimination, your video is the only one yang tiada talent lain. Yes. Jadi kemunculan talent lain berbanding dengan bukan hanya korang bertiga, tapi group yang lain semua adalah kemunculan dia. Was that because of the teamwork issue, or was that your own personal choice? Actually, it's my personal choice, but my difficulty that time because of the angle of the camera, and because I have to say cut by myself. Like, I cakap cut. That's all lah. So I think like, walaupun tak ada talent, but at least lah, takkanlah orang nak leave me alone that time kan. But then I tak adalah macam like really have issue with that pun sebenarnya. I cuma rasa benda tu kita kena tunjuk kat orang kat luar sana macam mana teamwork orang cakap dibuat tau, sebab kita nak jadi idol kan kat remaja kat luar sana. So like takkanlah kita nak jadi macam kalau ni individual duduk macam tu. But then tak ada isu pun. I tak ada isu dengan Azra, I tak ada isu dengan Nina Haizah, tak ada isu dengan siapa-siapa. This is just my stand, dan I rasa I ada hak untuk cakap begini. So Okay, Syahzah, bila juri comparekan group mereka bersama group you, obviously kebanyakan daripada komen mereka adalah you ada teamwork dalam group you. Apa you rasa lacking dalam group you? Lacking? Because I don't really pay attention to other people masa tu. Kita macam Or even like how do you think your group works best doing that? Our group, kita memang bincang. Syahzah punya group memang berbincang, tetapi at the same time macam everyone dah tahu apa dia nak. Tapi macam ketika itu Amanda banyak mendapatkan pertolongan daripada kami bertiga, dan masa tu pun dia macam bagi banyak kat Amanda. Tapi yang lain pun, walaupun kita work as a group, macam Ash dah tahu dia nak apa, Dian dah tahu dia nak apa, I dah tahu dia nak apa. Cuma masa ketika itu, bila kita work as a team when we shoot, because kan guys, it's very hard to shoot by yourself. Jadi kita kena ada orang yang macam jaga kamera, sebab you, contohnya kalau you yang jadi talent, you kena ada someone yang jaga kamera. So masa itulah fungsi kita groupmate ketika itu. Fungsi groupmate saya macam bila dia kat depan, saya tengok jaga orang. Kalau orang lalu kan nanti kan shot dia tak cantik, macam tu lah. So itu kot the definition of teamwork in my team. It's not the intervention of the ideas, but it's more to like helping it to make the video happen lah. Okay, before kita sentuh lagi pasal komen juri, I ada few. Ada tak lagi question? Tu yang cakap gaduh. Tak gaduh. gaduh. Kita tengah berparti malam. tak gaduh boy. Ini nama dia intellectual Yeah, it's a deep conversation. Yeah. So it's pretty much different compared to previous live sessions. Yeah. But it's a good live session still. Share live ni. Okay, macam tadi ada present dekat orang yang besar kan, Red One punya orang besar. Macam mana Dewi kekalkan confident untuk berhadapan dengan individu seperti itu? Okay, ya Allah. Sejuk lagi. Okay, panaskan diri dulu. Tak cukup panas lagi kat sini.
Mira, macam mana? Macam mana you berdepan dengan orang yang baru first time berjumpa and you tahu dia seorang CEO? How do you face them during your idea presentation? Kepada saya, nak design depan sesiapa lah, siapa boleh pangkat apa benda semua. Yang pertama sekali, kalau saya nak kekalkan confidence saya kena tahu apa point saya nak cakap. Saya kena tahu lah apa yang saya nak cakap. Itu first. So sebab kalau kita tak tahu kita nak cakap apa, so kita pun macam tu. Jadi Faiz, okay? Okay. So kita kena tahu lah apa yang kita nak cakap. Kita kena tahu basically itulah. Kena tahu apa benda kita nak discuss dengan dia. So bila kita tahu Cik Faris CEO Red Wine, dia nak berdiri macam ni, so itulah yang kita present kan. Okay. Tunjuk sikit. I memang tak tahu sejuk. Okay. Nak jaga kan? Wow. I bukan mamak dalam video Mira tu. Tak apa lah. Artikel Isnin. Artikel Isnin. Habis lah. Orang pula. Sejuk Faiz kan? Okay, I throw lagi. Ada soalan lagi tak? Daripada minggu. Kita tahu apa yang jadi minggu lepas. Apa yang minggu lepas? Cabaran gantung. Extreme. Macam mana Dewi tahan dengan kritikan? Kritikan. Kita lari baby. Betul. Saya siapa? Syaza. Kita dah lari babe. Kita dah lari babe. Because every week kita bukan every week actually. Like I said during my interview in Untuk, I guess when I and the girls decided to put ourselves in Dewi Remaja, we need to be open for criticism. Yes. Sebab kita letak diri kita kat satu reality TV show dan semua orang tengok dan semua orang akan judge you walaupun you buat benda baik. So every week, every day memang ada kritikan dan kecaman ataupun komen daripada orang. Sakit ni lah, you kena terima. Kalau benda yang baik, you take it as a lesson. Kalau benda yang you rasa tak betul, yang orang ni merepek, then you just throw it away and then just move forward. Itulah aturan reality show. Tapi maybe you all patut explain kot sebenarnya stylish tu apa yang sepatutnya yang jadi kritikan ni. Stylist ke? Tak apalah, explain lah, explain. Sebab dia dari side production. So mereka sebenarnya tidak apa tu, bukan idea mereka untuk memilih baju. Ya. Kalau kita bekerja dengan orang, especially dalam production set tu, mereka akan sediakan seorang stylist, satu tim stylist dan juga mereka ada konsep pada setiap minggu. Macam kita di Dewi Remaja, setiap kali kita buat animation, kita ada konsep. Ya, so pada minggu tu, I rasa ia lebih kepada neon. Am I right? Yang itu dia macam Street style lah. Street Street style. style macam neon sikit kan. Ada Grunge sikit kan. So apa yang mereka picture dalam mind tu adalah untuk the best for Dewi. Mereka bukan mereka untuk mengenakan sesiapa dengan style mereka. So diorang dah bersama dengan Dewi dah dekat 2 bulan. So actually they know your body, your figure, what works on you, what doesn't. So bila ada orang tak dapat terima, that's normal because everyday life pun kita pakai pun bukan semua macam pakai apa ni kan. Tak semua orang understand fashion. Fashion is about bravery lah. Kalau you tak berani cuba something, you jangan buat. Fashion, you berani pull out this look, you boleh carry, you pergi. Tapi orang yang tak, ada setengah orang tak faham fashion tu apa and tak berani. Ataupun mungkin pandangan fashion dia berlainan dengan pandangan kita. Semua orang berpakaian juga setiap hari tapi mungkin Different taste of it. different taste and different mindset lah. So siapa nak kecam tu is okay because we are on reality show, tetapi bila dia mengeji dan mendownkan orang lain seperti stylist ataupun production atau Dewi sendiri, I don't think that's right lah. Betul. Kan? Betul kesian. Okay. Like Dewi. Plus minggu tu macam semua orang lawa kot. Yeah. I like your individual style. Cabaran paling tak? Minggu ni. Semua orang rasa minggu ni.
Siapa cakap minggu ni paling tough? Okay. Mira belum lagi. Oh, okay. Untuk mini challenge ni. Serius saya rasa. Itu Maxi. Maxi. Grade 1. Oh ya. Mini kita masak. Masak susah sikit. Masa susah lah. Macam tu tak boleh bagi hantaran 20,000 tak? Itu selalu aku juga. Okay, I pun ada soalan tu juga sebenarnya. Ada orang tanya tadi, what are some of your hardest challenge for you? Tetapi I nak tanyakan dalam episod ni, apa sebenarnya, because your some of your criticism is quite harsh ataupun tough daripada juri tu. Apa sebenarnya komen yang tough yang you have to such in and you think that you can improve from there? Kita start ke sana. Untuk minggu ni. That is because I faham diorang bagi komen tu sebab you're halfway there kan kita di episode kali. First about pergi editing video dalam Maxi challenge tu, I was flat that night. I memang lepas challenge tu je, start waktu maghrib tu saya dah menggeletar, saya menggigit, dan terus flat tau. I tak boleh buka mata, tak boleh bangun, terus pergi klinik. Dia orang pergi karang craft, I pergi dengan kru untuk pergi klinik. I tak boleh bangun, memang doktor, sebab I pernah kena dengue and the same thing happened to me. I memang terus flat macam tu, my joint semua sakit, the same thing happened. So I memang, oh my god, janganlah kena lagi sekali kan. So pergi check, doktor pun kata ni suspect dengue ni, ambil darah apa semua. Dia kata memang saya simptom semua dengue. Okay, so call boy, cakap I perlu pergi ke arah crowd juga, crew call kan, sebab untuk edit video tu, ataupun I boleh just cakap on phone macam mana I nak, minta tolong editor buat kan. So apa-apa kata procedure, you have to come juga. So saya pun gagahkan diri, datang juga, and saya cakap dengan editor saya macam mana, cuma saya beri perbahasan awal sebab memang saya tak larat. So saya just cakap briefly macam mana saya nak, sebab saya tak nak tengok proses tu. Dia pun rangka kat kertas, dan saya cakap dengan dia, I trust you. I bukan apa-apa nanti I nak salahkan dia, tak. I cakap I put my trust 100% on him. I cakap apa yang I dah bagi ni, kalau you say nak ulang for the better, just do it. I tak kisah. Memang I cakap masa tu I dah tahu, sebab I memang dah tak fikir tentu. I really trust him. And Alhamdulillah I puas hati dengan apa dia buat. It requires a lot of effort untuk buat video tu. I really appreciate him for doing that. And dia risau juga. Dia macam Azra salahkan I ke semua ni. I cakap tak. I cakap ni rezeki, and what you did for me is best enough. Memang saya rasa macam good enough. I'm so glad. Tapi bila juri cakap pada saya, ini tidak adil bagi yang peserta lain sebab saya tidak hadir malam tu. Saya tak boleh nak defend 100% masa tu. Saya datang malam tu. Saya datang and saya bercakap dengan editor. Saya tunggu editor, saya cakap dengan dia, saya explain apa saya nak. So ketidakadilan tu saya tak faham sebab saya sakit. It wasn't my choice. Saya memang sakit, kalau saya setakat sakit sikit-sikit, saya takkan saya nak buat macam tu. It's a challenge kan. So itu satu benda yang susah untuk saya terima. Tapi saya terpaksa terima, sebab markah semua lah dia kata tak adil. So saya tak faham apa yang tak adil. It wasn't fair for me as well. So nak tak nak, dia juri, kita peserta, saya terima je lah. Okay, untuk orang yang tak terlepas nak tengok tadi episod kelima, peserta yang meninggalkan kita pada minggu ni adalah Azra. Selepas, yelah, dengan kesihatan, faktor kesihatan, tidak berada 100% waktu editing semua tu, walaupun you tidak you tidak blame editor, tapi apa yang you rasakan antara faktor yang membuatkan mungkin you berada di bawah? First of all, mungkin markah dari segi saya as the leader of the team yang nampak macam tak commit as a leader. Itu satu. And also video saya mungkin pada awal video saya tu, saya tak explain who I am in that video. Saya just terus macam, oh she's a staff in that video, dia banyak komitmen. I should have explained yang I'm a single mother, I have a lot of commitments. Probably benda tu yang mungkin effect markah masa tu. And also the process itself lah, to do, the process of the challenge itself. Probably that one lah. Sebab basically I won the mini challenge,
So mesti lag kat Maxi kan. So itulah yang rasa yang tu. Macam Mira, you ada juga a few good comments masa sesi penjurian. Tetapi you masih juga di bottom 2 bersama Azra. Apa you rasakan antara faktor yang membuatkan you di Okay, ini di belakang tadi lah saya ada tanya dengan scriptwriter kenapa saya boleh berada di bottom tu, sedangkan juri boleh kata keempat-empat juri sangat suka saya punya video. Saya antara 4 lah yang juri suka lah video. Jadi saya tanya kenapa saya boleh berada di bottom tu. Antara faktornya kerana markah saya ditolak akibat walaupun ini individual tapi markah diberi secara berkumpulan. Jadi markah kumpulan saya ditolak, tiada kerjasama, so tidak. Itu yang pertama. Dan kedua, markah saya ditolak sewaktu penjurian. Saya tidak menjawab beberapa soalan yang diberi oleh juri lah kerana itu. So 2 kali markah saya ditolak dan kerana itu saya berada di bottom tu. You rasakan mungkin you boleh berada di top 4? Of course, of course. Sebab saya rasa apa yang saya buat tu, saya rasa antara week lah, antara beberapa challenge yang dah buat ni, itu yang paling saya suka. Sebab apa? Paling Sebab puas lah. paling puas. Sebab saya tukar saya punya apa orang kata, jalan cerita video saya tu less than 10 minutes. Saya tukar. Tukar, lepas tu tanpa refer, ada saya tanya Ariana lah, kita bla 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 semua. Tapi masa saya refer kepada juri. Sebab juri yang nak menilai. Sebab juri dah tak ada, juri dah balik. Jadi saya macam wow, okay, nak ke tak, tukar ke tak. Okay, tukar semua 100% dan juri suka. So saya gembira, dan yang paling menggembirakan kerana saya terpilih antara top 4 yang video yang Masa juri, itu. yes, pada penjurian hari itu, antara top 4. Jadi saya agak sedikit terkilan akibat markah saya ditolak 2 kali itu. Saya membawa diri saya ke ke bottom. Yes. Cak Adriana, I nampak masa mereka memanggil nama one by one untuk menerima gambar itu, you memang nampak terkejut bila nama dipanggil. Kenapa? Sebenarnya saya pun rasa yang markah saya agak kurang dari segi teamwork juga, sebab it's not fair kalau saya kata markah diorang je ditolak walaupun saya jawab soalan. Markah saya pun saya rasa ditolak juga, tidak boleh bersama. Ya, kita berempat secara fairnya ditolak markah. Jadi saya pun rasa macam bukan sebab tu juga, sebab performance saya agak kurang ni dari segi kreativiti saya sendiri. Jadi saya rasa sebenarnya ada sebab saya terkejut kenapa saya dapat tu. And at the best stage pun saya agak macam orang cakap, oh minggu ni maybe I have raised myself to be at the bottom. But then when it's not been like that, so I rasa macam maybe ada sebab juga kenapa saya tak diberikan spot in the bottom tu. Tapi saya tak tahu sebab apa. Okay. Alright, ada tak soalan lain? Soalan, apa beza DOE kali ni dengan yang lepas? Tak apalah, kita minta sebab mereka dah jawab soalan tadi. Wah, banyak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Syazah dah lama praktis. Baca dan gaya muslimah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Perbezaan I think we're very, bukannya nak perasan tapi I rasa semua, all of the Delis, my back semua pandai-pandai. They're very very smart in their own way. Sumpah. Yeah, and not just educated smart, also I think they're also apa orang kata street smart, satu macam bright. Macam mana nak cakap? Macam ada perbezaan tau, daripada smart dengan intelligent dengan mak sejuk pula. Dia macam dia macam sumpah macam Azra, kita cakap kat sini Azra, bila dia bercakap dia punya idea tu outside of the box sikit. Kalau dia ni petak, otak dia gerak cepat daripada mulut dia. Dan dia punya point pun selalu bernas. Kalau Adriana artikulasi sangat bagus sebab dia lawyer juga kan in a way. And then pengetahuan awam dia pun yes. Okay lah, saya nak cakap semua orang cikgu kan. Kalau macam Ash, she has a complex mind. So, saya tahu sebab I pun macam quite complex. So macam bila complex, berteman complex, dia macam dia macam tenaga bright. kimia. Dia macam very bright sebab dia pun seorang yang sangat simple. Dia macam very complex mind. Dian
Dan dia petah juga, dia petah. Cuma dia selalu ada rasa macam not good enough, tapi sebenarnya tak. Nina Harita is also very smart. She's an accountant graduate. Siapa lagi? Amanda, even though sangat muda, tetapi sebenarnya banyak isinya. Siapa lagi? I tengah kira. Shazabe. Ya, Shazabe yourself. Shazabe is multi talented. Dia boleh buat apa je. Settle. Susah pilih pemenang. Perbezaan batch ni dengan batch lepas. Batch, perbezaan dia, batch ni ada kami, batch lepas. Madanya masih lama. Okay lah, kita sebab kita tengah masa juga kan, kita nak wrap juga. I don't think it's easy for them to pick Azra to be at the bottom tu bersama Mira juga. Mungkin markah tu secara teknikalnya ada perbezaan di situ compare dengan beberapa peserta yang lain, tetapi dari segi idea, for me bila I tengok run through all 8 videos, you actually have individual ideas yang you ambil point daripada klien, you make it into your own and then turn it into your own video. Abang Fizzle like my idea tau. Dia Fizzle? Fizzle like dia, and I punya tak tukar. I just tukar yang dia kata jangan letak lantai tu kan. Tu je. So for me memang susah untuk memilih lah sesiapa yang meninggalkan, because it's quite a challenging task juga compare dengan beberapa episode yang sebelumnya. Azra, do you think that you could have done better? Before that, honestly, I bukanlah seorang yang creative mind. I don't have a creative mind. I very orang kata straightforward. I straightforward, factual, and creative tu I kena force sikit. I tak ada creative mind. So, apa yang salah ni tadi? Apa benda yang you rasa you boleh buat better? Sepanjang di Remaja lah, bukan hanya Okay. Better. I should have exposed myself a little bit instead of keeping it inside. A little bit, just a little bit. Because I know my strength, I know my worth. That's the most important thing. Tapi tu juga kot slack kat situ sikit. And pada awalnya you rasa you boleh terpilih ke sebenarnya dulu? I throwback sikit dah. Terpilih sebagai top 12. No. I came on PC day with the mindset aku nak balik cepat. Wow. Jujur. Jujur ni, aku nak balik cepat sebab aku tahu aku tak rapat. Macam tu. Because most of them, all of them memang orang kata layak. So macam saya cakap, rezeki kan, kita tak tahu rezeki kita, kadang kita berdoa benda yang kita tak expect kita akan dapat. So macam ever ada dapat tu macam, serious lah, macam betul ke ni kan. And that night I macam fikir, do I really want to do this? Because I've got some hesitations in me, a lot of things in my mind. That night, I think ada juga yang rasa macam tu. So, tapi I asked my mom, Azura cakap, do you think this is the right thing for me to do? So my mom said, you follow your heart, you istiqarah, you doa, and you solat minta terminut. I cakap, okay, I ikut solat hati I. At first, I really wanted to give up. Ini aja juga. I really wanted to give up because I rasa Bila tu? during the first week. First week. Masa episode kedua lah. Okay. Even during the introduction itself. Introduction episode. First week kita orang kat sini. Okay. So a lot of things I was considering masa tu. I wanted to give up. Tapi memang dah hujung lah. Tapi masa tu one day lepas solat, kita orang nak event pergi mana tahu masa tu. Suddenly pop, Azra, why not you try it this week? Okay, aku cuba this week and Alhamdulillah because of that I bertahan. And I cakap dengan my mom every day I cakap, tolong doakan for me to be strong inside and outside. So banyak benda menguji I kat sini walaupun macam tak nampak, tapi when it comes to inner me, there's a lot of struggles actually. I miss you. Struggles yang I tak boleh nak cakap.
I tak boleh nak cakap sekarang because it's very sensitive. And Very personal to you. it's very personal. It's very as a human being and I'm sorry. It's okay. And as a Muslim, Hmm. it's very personal to me. So challenge dia dekat situ. So I doa every day like literally every day. Ya Allah, if this thing is for me, tolong easy for me, mudahkan. Tapi kalau tak, please bring me out. Keluarkan I cepat-cepat. Sebab I don't want to struggle with myself for so long. So Pop, Allah bagi I sakit, Allah tunjuk macam ni. So ini jalan cerita yang Allah nak tunjuk I, Allah nak ajar I. Okay, you nak rasa benda ni kan, you nak masuk, aku dah bagi. You tengok, you belajar. So you choose what you want. It's actually Allah give me choices, a lot of choices yang I have to choose myself. So I tersingkir ni, I tak ada perasaan sedih gila, I tak ada menangis-nangis gila, tak. I memang orang kata 100% redha sebab I faham perjalanan yang Allah dah susun tu. And I'm glad, I'm happy, tapi I'm so grateful of the experience yang I rasa dalam Dewi Remaja ni. Banyak opportunity yang pihak Dewi Remaja bagi I rasa it's something that we cannot buy, and I will forever cherish those moments, insyaAllah. And thank you kesempatan yang nak cakap. Thank you to Faiz, Kak Maswa, Aizam and semua kru of production dari segi editor majalah dan semuanya. I tak tahu macam mana nak express how grateful I am dapat experience these things. Sebab honestly lah, few months back, siapa sangka kita kat sini? Kita tak, even before audition tu, I macam, cepatnya dah nak habis, dah nak final dah pun. I macam, cepatnya. I cakap, aturan Allah cantik. I cakap, just believe in your journey. Terserah. Okay, apa yang I rasa ramai nak bertanya juga, apa yang you plan untuk buat sampai perjalanan you? Because we know that you are studying. Yes. Okay. I will start my semester balik end of February. Okay. Mungkin before I start ataupun during dah start nanti, kalau ada job yang I boleh commit, I commit. Mana yang tak boleh sebab kita nak kerja dua benda at one time, it's impossible. Sebab kita ni manusia, kita bukan robot. So kita pilih satu, kita kena let go satu. So in order to balance it, kita ikut kemampuan diri kita and also masa kita, energy kita. So insyaAllah di samping continue studies, I would probably still get involved with this kind of things in this industry. Maybe photoshoot editing ke, berlakon ke, Wing. kan? Gitu. Saya suka berlakon, so it's fun for me because I nak jadi celebrity or Jadi seorang lain. tak, I suka try new characters. Jadi somebody else. Yes, I suka. Yeah, you're good at it. Yeah. Betul. She won the challenge. She won that bit. I'm good in acting, tapi I tak reti. Kita menjadi. I in real life I tak reti cantik. Reaction tak Probably reti. that's a good choice untuk you, untuk cuba try acting, yeah. so that you can let your inner self macam keluar sekali. Okay, sebelum kita wrap dan kita buka kisah I nak minta yang the rest masuk. Dia kata bagus Azra. Okay, ada tak apa-apa soalan? Dia daripada Azhar Aziz ni, daripada FB kita kata bagus Azra. Moga jadi ikon remaja hebat. Terima kasih. Ada jom. Hai, Mak. Okay. Kenalkan kakak dia selalu disebut-sebut ni. Lagi ada soalan lagi untuk general soalan kepada semua sebelum kita wrap? Azhar rapat dengan siapa? Dalam Dewi. Ada rapat dengan siapa? Saya rapat. Dengan I? Yang antara Dewi lah. Mungkin dia ada Dewi lah. I tak ada dapat masalah. Ni You open to everyone yes, lah. I'm very neutral. I tak suka click to someone. Itu memang personal character I, attitude I tak suka rapat dengan sesiapa kecuali ada 4 orang dalam life I yang I rapat betul. Itu sahaja.
And even not even my family pun, I tak suka attach. So Sebab I tahu to let go is not easy. And You akan treat everyone equally. yes, yeah, neutral. I'm very neutral. Faham? Lagi? Mungkin untuk soalan untuk Dewi yang lain. Pendapat Adriana tentang Lina Hariza. Dia orang yang tanya. Dia orang yang Pendapat Pendapat saya. mereka. Dia orang yang tanya, dia orang ni. Okay, Orang ni kan. okay. Before this thing Secara general lah sebab kita pernah kan. sebab sebelum tu saya nak minta maaf. Minta maaf kat Azra, minta maaf kat Mira, minta maaf kat Nina Hariza dekat roommate saya. Kalau apa yang saya cakap melukakan hati diorang lah sebab saya sangat jujur waktu tu. Tapi saya minta maaf, sorry, I'm so sorry. It's okay because actually we wanted to help, but kita orang memang Yeah. kita orang tak ada nak kita orang nak tolong dia, tapi mungkin kita masing-masing ada request masing-masing kan. Dan waktu yang singkat pula tu. Yes. Kan? And then terlalu cepat. Betul, masa sangat singkat. Mungkin sometimes apa yang kita mean tu, it doesn't really portray di mata semua Betul. orang. Ya, orang mesti they have to know yang tak semua benda ditayangkan di TV. Yeah. So belakang tabir tu banyak benda yang baik. Kadang-kadang kita dah cakap banyak, Tapi dia apa ambil yang yang dia tu. ambil tu kan. Jadi So content. kita Tak terima apalah, inilah diri korang yang sebenar. Kita terima lah. And then Okay. ada one more thing, Julia ada marah Nina minum air tu. Tak, sebenarnya macam ni, kan kita orang ada guna cafe tu untuk shoot. And then Nina tanyalah, do we need to pay or buy anything? And then dia cakap, oh tak payah, just guna je. And then macam kita orang lama juga kat cafe tu and banyak scene yang kita orang dapat. So macam I just feel bad. So I just beli je lah satu air, air like just one drink like to say thank you, that's all. Tapi itulah kena marah. Itulah yang kita. Okay, untuk jawab soalan tu Nina Hariza macam yang jawapan dia bagi tadi dia sangat thoughtful lah sebenarnya. Dia sangat orang yang sangat lembut tapi at the same time dia sebenarnya aggressive in the way dia fikir lah sebenarnya. Sebab tu kita orang pun tak terfikir benda-benda tu. Dia yang fikir benda-benda kenapa kita nak tanya orang kafe tu semua kan. So she's really thoughtful lah sebenarnya. That's how I think about my brand. I'm not that bad, okay? Dan Mira, ada apa-apa yang nak dikatakan sebelum kita wrap tentang general lah. Tentang saya tahu sebab sana orang akan berfikiran buruk kepada grup yang ini, tetapi sebenarnya apa yang berlaku di belakang tabir. Betul-betul macam mana yang Ed dah cakap lah. Banyak sebenarnya tapi yang ditunjuk kat TV yang itu. Tapi mungkin ada kesalahan kita orang juga. Yes, sebab macam terlalu macam like relax and then mungkin sebab tu juga kot. Actually, I rasa sebab kumpulan kita kurang sedikit daripada communication. Komunikasi. Yes, komunikasi agak sedikit kurang sebab kita memang fikir okay ni individual, kita dah ada idea kita, just proceed tu saja. Tapi memang kita kurang sikit lah dari komunikasi macam are you okay, ni semua kurang dari situ. Tapi bukanlah kita ni orang kata macam selfish ataupun bergaduh bersama kita ataupun macam papan kau lah, tak ada pun sebenarnya. Kita tak salahkan siapa-siapa. Betul. Kita salahkan diri kita juga sebenarnya. Kita menyusahkan diri kita. I think untuk mendapatkan komunikasi yang baik tu, it needs pengalaman juga Yes. sebenarnya. Bila once you go through a lot of experiences, you learn how to communicate and where to put your barrier, individu and the others. And kalau I boleh tambah waktu dalam discussion room tu pun masing-masing ingatkan each other, okay, kita ada 30 minit tau korang, bla bla macam tu. So sebenarnya kita Ada ada je. juga, bukanlah langsung tak ada macam mana yang ditunjuk. So jangan salah faham. Yes. Baik. Okay, kita wrap dulu sebab kita dah terlalu masa sebenarnya. Amanda. Okay. Explain lah. Okay, kenapa Amanda tiada? Ash, boleh explain. Oh, Amanda sebenarnya hari ni dia tak ada sebab dia benci kita orang. Oh my god. Tak ada lah. Orang share lah, betul tak? Itu rahsia Dewi. Alamak. Tapi Khadijah tak bagi dia datang. Dia nak datang tapi Khadijah tak bagi dia datang. Kenapa tak bagi dia datang? Sebab salah Khadijah. I pun tak tengok tapi I Sebenarnya Amanda dia dapat MC. Sebenarnya dia nak datang tapi macam kita orang cakap okay tak apalah, just rest at home. Yes. sebab kita masih ada banyak Yes. Dan kita pun dah dimaklumkan juga, so no issue lah. Sorry Amanda tak ada di sini.
Saya tu Maira. Maira dah okey ke food tu? Poisoning dah okey ke? How was Bali. Bali trip? Bestnya, oh my god. Semua pandang. Tak ada. I just- Alright. Okay, sebelum kita wrap, I nak ingatkan lagi sekali yang pada minggu depan kita masih ada episod ke-6. So jangan lupa untuk menonton episod ke-6. Apa benda cabarannya, korang kena tonton. Pada hari yang sama, Sabtu 9 malam di Astro Ria dan juga Ria HD. Dan pada pukul 10 kita ada juga sesi live bersama beberapa lagi finalis. So nak tahu siapa, kena tunggulah minggu depan. Dan untuk a few recaps yang kita ada, korang boleh tengok di www.remaja.my/devi untuk mungkin apa yang komen juri ataupun a few yang berlaku di belakang tabel tak ditunjukkan, kita ada di situ juga. Alright. So yeah, we are saying goodbye to Azra for today but not for the entire journey. Yeah. Dia masih ada di sini. Kita ada a few ground activities juga yang melibatkan 12 orang. So jangan lupa untuk bersama kita orang. Ada announcement kita akan share pada minggu depan, hari Isnin. Alright. Thank you so much Nichols for being with us.